Dah, tadi bergabar. Tadi depa kata kula gemuk. Bukan gemuk sebenarnya. Cerita dia macam ni. Depa kata. Depa kata kalau badan nak bagi ketui, kena bagi gemuk dulu. Aku pun jadi macam ni lah. Kan? Takkan nak salah kot tak? Salah ke tak? Nah, lepas ni baru betul kot. Kan? Macam tu kata. Okay, sebenarnya kita sekarang ada live di FB, okay? Kalau yang hadir di sini nak tengok, kita pergi ke Asyik Degasi punya live FB lah. Okay? Balik cari lah, kejap lagi ada upload, okay? Sekarang macam mana nak sambung kat mana ni lagu ni? Tak. Kita tengok suara belah mana yang power sekali, okay? Okay, ya? Dia sebab penonton pun kalau tak warm up, dia jadi lemau. Kan? Okay, kita sebelah sini, eh? Mari-mari cinta sakti, okey? Asyik dah tengok sekali, paling kuat. Kalau sekali kuat, kita buat sekali je. Alright? 1, 2, 3. Mari-mari cinta sakti. Susah nak judge tu. Dia seri. Kita tukar. Hani belah ni, eh? Mari-mari, eh? Hani apa ni? Tak nampak eh? Satu, dua, tiga. Mari-mari cinta sakti. Tak boleh, bukan belah sini, bukan. Tak. Dia seri lagi ni. Seri sebab belah sini makan cukup. Betul tak? Sebelah sini kerja kuat, makan kurang. Betul tak? Okey, last. Asyik, mari-mari. Semua cinta. Cinta apa? Mari-mari cinta sakti. Mari-mari cinta sakti. Mari-mari cinta sakti. Ha. Macam dia baru kata. Aduh, kering bangkong ni. Sana. Okay, so men. Mari.
you okay?